Seterusnya, kita akan bincangkan tentang keberbagaian falsafah dan agama yang wujud dalam tamadun China. Pertama sekali adalah Confucianisme. Confucianisme diasaskan oleh Confucius. Confucianisme merangkumi aspek-aspek falsafah, keagamaan, dan sosial politik. Dalam kitab Analects, Lin Yu, pengajaran utama Confucius ialah peri kemanusiaan, ren, kesusilaan, li, dan ketaatan kepada ibu bapa, xiao. Yang kedua, Buddhisme. Buddhisme diasaskan oleh Siddhartha Gautama Buddha. Buddhisme diasaskan di India dan kemudiannya disebarkan ke negara China pada kurun Masihi yang pertama. Asas pengajaran Buddhisme ialah penderitaan yang berpunca daripada hawa nafsu yang merupakan akar kepada pelbagai masalah manusia. Namun begitu, hawa nafsu dapat dihindarkan dengan mengikuti jalan 8 lapis mulia atau jalan pertengahan, middle way. Yang ketiga ialah Taoisme. Taoisme diasaskan oleh dua orang pemikir agung Cina, iaitu Lao Tzu dan Zhuang Zi. Konsep utama Taoisme ialah Wu Wei, non-action. Wu Wei bermaksud melakukan perbuatan secara spontan dan tanpa sebarang usaha. Kitab Taoisme ialah Dao De Jing. Taoisme terbahagi kepada dua cabang yang utama, iaitu pemikiran falsafah Tao, Tao Jia, dan aliran keagamaan Tao, Tao Jiao. Falsafah dan agama yang seterusnya ialah Maoisme. Maoisme diasaskan oleh Mao Zi. Konsep-konsep Maoisme termasuk aspek kasih sayang sejagat, jian ai, menggecam sikap suka berperang, fei gong, menyerah kepada nasib, fei ming, dan mengutamakan golongan cerdik pandai, shang xian. Yang terakhir sekali ialah legalisme. Legalisme diasaskan oleh Han Fei Zi. Legalisme dilaksanakan semasa China di bawah pemerintahan dinasti Qin. Ia mengutamakan pemikiran sosial politik dan kekuasaan pihak pemerintah terhadap rakyatnya. Aliran ini telah mengasaskan pembentukan kerajaan pusat autokratik mutlak di negara China. Created using Powtoon.